Seven, dear. Next one, sir. ASP. Yes. Bahaya kena record. You cakap gaduh dengan seorang kan? Yes! Kanan! Mamat tu. Kanan! Man, keluar! Stay. Dia nak angkat mamat tu. Tengok dia attack. Dia biar. Dah hulur tangan. Itu baru friendship. Jangan masuk itu. Try Faiz. Please. Itu baru friendship can be broken. Alah. Itu kalau gol besar dah gol. Bukan. Injured. Semua pergi. Patah kaki. Semua. Semua pergi. Teamwork. Team up. Jerebu. Stop it. Jerebu kan. Peti mana ni? Shoot it. Tarik. Aduh, bawah lah. Baru beli. Maaf. It's a goal. Kau dibaca. Kejut semua. Kawan dia pun kita tak kat luar terkejut. Kawan dia pun tak. Kegunakan dia menggunakan pihak lawan. Dan diri. Baiklah. Dia dah buat dia yang terkejut kan. Macam jealous kan. Cantik tu. Racing. Ah, top corner sana pula. Hey.
Guys, guys, good luck. Dia mau aduh, ada lagi kamera lagi nak kacau seorang ni. Video. Video man. Guys. Massage. Sakit. Alah. Dia ada duduk atas kaki. Eh, kaki aku injek, aku injek. Aku... Serius, serius. Bukan kaki ni? Tak. Tak, serius. Aku tak duduk pun. Tak, yelah. Jangan. Weh, kau ni... Kau tak dapat kan pakai muka. Biasalah. Fit baru. Fit official baru. Semua padang RM50. Ha. Confirm lah. Korang mana dapat gaji? Commission lah kan? Eh, korang gosip tengah record. Tak apa. Saja je. What a goal lah Osman. Osman ni macam siapa? Lalana. Aruf. Man. Dia they don't pass it, yeah, they're really deep, man. Eh? Yeah. They're even running. Our first game, they saw their keeper was like... Yeah. Dingy, like 6 foot tall, sir. Come on guys, try! Masuk, masuk! Yes! Yes! Because it's tall, yeah. Yo, your cross was that nice. I thought I saw something to punch, you know. Oh, like, oh, oh, so I missed the ball. It was when he punched, he was missing and go. Then when I stopped that time, I look at this. He go like that and then he stand back and he just kept going. I was like, oh, gagal. Oh! Dia ada record. Sub mana balik ya? Dia punya sub. Ui, hai! Ya. Just jarang dapat macam tu kan. 3 on 2, 3 on 1 kan. Aku rasa kita kena main atas lah kan. No, I've been telling that everyone since the first day I jumped on bike. Kau in charge but then it's just that every time I say that semua orang after that macam aku lah tu. Ronaldo. Dia confused. Dia confused. Dia tu confused. Nampak? Dia confused. Dia confused. Dia confused. Tu Dan dah buat. Main kat barang masjid. Dah lama sangat tak main tu. Dah tak tahu siapa main dalam barang masjid dulu. Indra, gunakan kau punya segala tenaga Naruto kau. That's some Naruto shit. Naruto dia macam Naruto tu. That's exactly macam budak tadi. Allah. Allah. Naruto berlubang lah, nice. Bau seksi. Ay. Cukup-cukup lah tu Faris. You selalu ada isu dengan seluar kan? Tu lah, apasal lah. Eh, lah gelak. So, I started from you, okay? Eh, excuse me. No, yeah.
Tapi different time. Kita punya 9.45 sial. Oh, best gila. Itu buat hal. Eh, lambat tu. That's the ultimate definition buat hal. Habis aku 11.45, 12. Next is problem day. Tapi the thing is, mesti I have to come. Oh, shit. Dah 8 dah, dia biar. Dan, lagi. Semangat juga. Passing. Allah. Dah aku keeper naik je kot. Nanti tengok yang tak main tu pun dia score ni. Kalau dia dulu buat hal. Siram gamuk tu. Gajah perang tu. Gapa ke? Tak pergi dia kena sekolah lah. Ah. Satu ni dah pula. Oi! Acap mesti di sini je. Ya Allah. Aku juga ada. Jangan. Kacau ni, kacau ni. Yes, awas, awas. Push, jangan bagi lah dia. Jangan bagi lah. Azri, Azri, apa ni?